Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini ada perkongsian mesra daripada Cikgu Zeti. Hari ini kita akan belajar perkara munakahat darjah 6 pelajaran 5 yang bertajuk iddah. Kita lihat dahulu apakah yang dimaksudkan dengan iddah. Iddah pada bahasa ialah bilangan atau kiraan. Pada istilah syarak, suatu tempoh masa yang dilalui seseorang isteri untuk memastikan kekosongan rahimnya daripada mengandung. Dalil mengenai iddah terdapat di dalam Al-Quran dalam surah Al-Baqarah ayat 228 yang bermaksud dan isteri yang diceraikan itu hendaklah menunggu dengan menahan diri mereka daripada berkahwin selama 3 kali suci daripada haid. Pelajar-pelajar semua, apakah tujuan iddah? Yang pertama, memastikan rahim perempuan yang diceraikan itu benar-benar bersih agar tidak bercampur keturunan antara seseorang lelaki dengan lelaki yang lain. Yang kedua, memberi kesempatan kepada suami isteri yang terlibat bermuhasabah diri dan mungkin boleh rujuk kembali. Yang ketiga, untuk menghapuskan amalan jahiliah yang mewajibkan isteri yang bercerai mati mengurung diri atau berpakaian comot. Yang keempat, memberi tempoh kepada pasangan mendapatkan ketenangan, meleraikan yang kusut, memohon ampun dan bertaubat kepada Allah dan merancang kehidupan baru. Dan yang kelima, memberi pengajaran kepada suami isteri dalam tempoh iddah kerana perceraian disebabkan kesalahan diri, menyusahkan diri, pasangan dan keluarga. Kita lihat berapakah bahagian iddah. Iddah terbahagi kepada dua. Yang pertama, iddah wafat, iaitu iddah kematian suami. Dan iddah yang kedua ialah iddah cerai hidup. Dan bahagian bagi iddah cerai hidup iaitu isteri yang haid, isteri yang putus haid, isteri hamil, suami murtad, nikah fasid yang ini rosak dan wati syubhat, dan juga istihabah. Kita lihat jenis-jenis iddah. Yang pertama, iddah isteri yang ada haid. Dinamakan iddah furuq, iaitu 3 kali suci daripada haid. Yang kedua, iddah isteri yang tiada haid, iaitu belum baligh. Dinamakan iddah bulan, iaitu 3 bulan hijrah. Yang ketiga, iddah isteri hamil. Iddahnya dengan kelahiran kandungan atau kandungan gugur, sama ada bercerai hidup atau kematian suami. Pelajar-pelajar, itu saja untuk sesi pembelajaran pada hari ini. Cikgu ucapkan selamat menuntut ilmu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.